交通部长陆兆福今天旋风式造访柔佛新山，满满的行程从早上到下午，第一站便来到新山关卡。时间踏正早上七点，陆兆福便开始巡视新山苏丹伊斯干达大厦，同时听取柔新捷运的汇报。他重申，柔新捷运计划不会搁置，因为相关计划是西蒙政府一项长远解决长堤堵塞、改善马劳通关情况的方案。而根据了解，陆兆福交后也将会晤柔佛大臣拿督奥斯曼，共商提升柔州交通的事宜。另一方面，为了杜绝所谓的包搞定考车文化，交通部早前推出自动化系统。陆兆福巡视关卡后，也前往柏林花园的成功驾驶训练中心，以了解相关系统的运作。而这家训练中心将成为全国第一家试跑自动化系统的驾驶学院。Kita nak memastikan bahawa tidak ada unsur-unsur penyalahgunaan kuasa ataupun unsur rasuah dalam sistem ujian memandu kita. Dan JPJ, pihak JPJ telah pun memulakan inisiatif ini beberapa tahun yang lepas, telah membuat pelbagai kajian dan sehingga sekarang ini tahap kajian telah sampai ke tahap membuat pilot project. Dan pilot project ini saya telah lihat hari ini secara sendiri dan kompak dan lihat tadi. Dan saya sendiri pun dah memandu kereta tadi dan saya amat berpuas hati.交通部早前指出，一旦落实相关系统，便能减少人为干预和错误判断。考生必须独自进行第一部分的测验，全程由卫星导航做出判断。